Okey, good game dimain kembali ke dua-dua pemain. Okey, di position ini putih kalah sebab kalah masa. Okey, time out. Kita tengok game masih lagi boleh teruskan. Putih ada pass pawn di sebelah queen side, cuma hitam ada advantage kerana mempunyai dua rook yang aktif. Okey, kita akan tengok di peringkat opening di mana hitam ada bagi free pawn kepada putih, iaitu apabila hitam merondak pawn ke B5 dan putih membuat gerakan yang betul lah dengan makan saja pawn tersebut. Kerana ini merupakan the best move. Dan lagi sekali putih membuat best move dengan menolak A4 untuk defend pawn di B5. Dan sini lepas bishop putih makan pawn tersebut, kita tengok pieces putih aktif, ada activity. Okay, sini kita tengok putih dah ada dua pass pawn di sebelah queen side. Okay, pawn di A dan B5 dapat jadi advantage lah untuk putih kalau masuk ke peringkat endgame. Okay, kerana hitam dah tak ada pawn di sebelah queen side. Okay, kita tengok di sini putih ada membuat sedikit inaccuracy. Gerakan yang lagi tepat ialah castling saja. Kerana selepas putih castling, king putih selamat. Rook dapat diaktifkan dengan gerak ke 5e untuk menyerang king hitam. Dan semua pieces putih aktif. Dan perhatikan bagaimana buah hitam masih lagi underdeveloped. King masih lagi di center. Dan di sini lagi sekali, putih hanya perlu castling dengan idea yang sama, aktifkan semua pieces dan menyerang king hitam. Okay, berkata kalau putih castling dalam game ni, awal-awal, putih dah boleh menang lah kalau castling awal-awal. Okay, kita tengok di mana position di mana hitam pula yang ada advantage ke atas putih, iaitu ketika apabila putih makan knight di C6, hitam makan F2 check. Dan dari sini, kita perhatikan macam mana hitam mula menyeranglah king putih non-stop. Okay, sebab apa? Sebab king tidak dapat lagi castling. Sebab tu dalam chess, kita nak pastikan king kalau boleh, kita nak casting awal-awal lah. Kalau tak, senang kena serang. Okay, kita tengok di sini lagi sekali. Selepas hitam casting saja king, putih dah tak ada serangan ke atas hitam. Dan di sini idea dia kalau hitam dapat trade queen, serangan putih akan bertambah semakin lemah lah. Okay, serangan putih akan jadi semakin lemah dan maksud dia lagi selesa untuk hitam bermain. Okay, kalau korang suka video ni boleh like dan subscribe. Sebarang komen boleh komen di bawah.